pemuda, wanita dan puteri siap siaga. Dalam masa 5 minit dari sekarang, Presiden akan memeriksa perbarisan kita. Lima minit lagi Presiden UMNO akan masuk ke kawasan kita ini. Dijemput mengambil tempat masing-masing. Yang Amat Berhormat Datuk Seri Presiden, diiringi jawatan kuasa pengurusan, bergerak mengambil tempat di depan pentas utama untuk menyaksikan acara menaikkan bendera UMNO Sang Saka Bangsa. Inilah barisan kita yang ikhlas berjuang, siap setia berkorban untuk Ibu Pertiwi. Sebelum kita berjaya, jangan harap kami pulang. Inilah sumpah pendekar kita menuju medan bakti. Andai kata kami gugur semua, taburlah bunga di atas pusara. Kami mohon doa, Malaysia berjaya. Semboyan telah berbunyi menuju medan bakti. Barisan kita yang ikhlas berjuang, siap setia berkorban untuk Ibu Pertiwi. Sebelum kita berjaya, jangan harap kami Majlis mempersilakan Setiausaha Wanita UMNO, Setiausaha Pergerakan Pemuda dan Puteri UMNO mengiringi Ketua Wanita, Ketua Pergerakan Pemuda dan Ketua Pergerakan Puteri UMNO bagi upacara menaikkan bendera UMNO Sang Saka Bangsa dengan iringan lagu Maju Wanita UMNO, lagu Ikrar Pemuda UMNO dan lagu Puteri UMNO.
seterusnya. Majlis mempersilakan Yang Berhormat Datuk Seri Setiausaha Agong UMNO mengiringi Yang Amat Berhormat Datuk Seri Presiden UMNO dan Yang Berhormat Datuk Seri Utama Timbalan Presiden UMNO ke pentas utama bagi upacara menaikkan bendera Sang Saka Bangsa dengan iringan lagu UMNO Bersatu, Bersetia, Berkhidmat. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Presiden, Yang Berhormat Datuk Seri Utama Timbalan Presiden, Yang Berhormat Datuk Seri Setiausaha Agong, Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Ketua Wanita, Yang Berbahagia Datuk Dr. Ketua Pergerakan Pemuda dan Yang Berbahagia Datuk Ketua Pergerakan Puteri UMNO kerana telah menyempurnakan upacara menaikkan bendera UMNO Sang Saka Bangsa. Majlis diteruskan lagi dengan sesi bergambar. Yang Berhormat Datuk Seri Presiden, Yang Berhormat Datuk Seri Utama Timbalan Presiden, Yang Berhormat dan Yang Berbahagia Naib-Naib Presiden, Ketua Wanita, Ketua Pergerakan Pemuda, Ketua Pergerakan Puteri, Setiausaha Agong UMNO, Bendahari, Ketua Penerangan, Ahli-ahli Majlis Kerja Tertinggi, Pengerusi Tetap dan Exco Pergerakan Sayap-Sayap, dipersilakan mengambil tempat di sebelah kanan pentas A untuk acara sesi bergambar. Sesi bergambar ini dimulakan dengan barisan ahli majlis kerja tertinggi, disusuli dengan Exco Wanita, Exco Pergerakan Pemuda dan diakhiri dengan Exco Pergerakan Puteri. Dengan segala hormatnya dimohon Yang Amat Berhormat, Yang Berhormat dan Yang Berbahagia bergerak ke sesi bergambar. Maka dengan itu, berakhirlah sudah majlis upacara menaikkan bendera UMNO. Para hadirin dipersilakan mengambil tempat di Dewan Merdeka, tempat berlangsungnya persidangan Perhimpunan Agung UMNO 2022. Terima kasih.
kosong. Test, one, two, test. Dijemput sidang perwakilan mengambil tempat ke dalam Dewan Persidangan sekarang. Dijemput.